Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, salam sejahtera. Cikgu Hadi ucapkan terima kasih banyak yang selalu menonton, support. Jangan lupa untuk kongsikan video-video yang cikgu hasilkan dengan kawan-kawan kamu yang mana belajar RBT. Tak kisahlah tingkatan 1, tingkatan 2 ataupun tingkatan 3. Tapi topik kali ni, topik hari ni yang akan kita bincangkan adalah topik berkaitan dengan RBT tingkatan 3. Sebenarnya hari tu kita dah buat. Kita dah hasilkan reka bentuk pengiklanan. Yang pertama kita dah tengok buat menggunakan Canva. Yang kedua kita buat menggunakan aplikasi Photo Room. Kemudian kita buat menggunakan aplikasi Photoshop. Okay. Kemudian yang ini saya nak tunjukkan bagaimana kaedah yang paling-paling mudah. Sebab ada pelajar yang cakap, cikgu saya payahlah internet nak guna Canva. Cikgu saya Photoshop saya tak pandai lah cikgu. Cikgu tak pakai Photo Room pun payahlah nak download memori kecil dan sebagainya. Banyak sangat alasan kan. Tak apa, saya bagi lagi satu aplikasi lain ataupun kaedah lain bagaimana kita boleh hasilkan satu reka bentuk pengiklanan dengan mudah. Yang mana ini memang semua komputer, kalau ada desktop di rumah, komputer, laptop dan sebagainya, memang ada dalam komputer kamu dengan mudah, tak perlu offline pun. Jom saya tunjukkan bagaimana kita boleh buat reka bentuk pengiklanan menggunakan Microsoft PowerPoint. Let's go. Okey, ini dia. Ini paparan saya buka PowerPoint lah. Kamu pun boleh buka PowerPoint kamu di rumah nanti. Ini contoh bagaimana saya hasilkan satu contoh lah. Sebenarnya cepat je, tak ada ni pun. Adalah nanti saya ceritakan macam mana kamu boleh dapatkan background dan sebagainya. Okey, katakan kamu nak buat mula-mula sekali. Bila kita open je PowerPoint, kemudian kamu perlu buat new slide lah. Okay, kita tambah new slide. Okay, macam saya sekarang ni, mungkin size kamu berbeza lah. Sebenarnya kamu boleh ubah size ni pada di bahagian pilih design lah. Di bahagian design, tengoklah kat situ. Mungkin kalau kamu guna komputer yang version terdahulu, lama sikit kan. Okay, kamu kena cari sikit-sikit lah. Tengok di bahagian slide size. Okey, di bahagian slide size ni kamu pilih custom slide size. Macam saya pakai adalah 7cm x 7cm. Okey. Width dengan height dia 7cm x 7cm. Okey. Kalau nak ubah pun tak ada masalah. Cikgu saya nak buat size paper, boleh. Letter paper, ledger paper semua boleh. Terpulang mengikut kamu lah. A3 paper, A4 paper kan. Terpulang kamu lah. Okey. Katakan saya ambil size macam ni. Okey, kemudian sekarang saya nak ubah yang atas dah warna hitam, di bawah ni saya nak ubah color lain. Boleh ubah color lain? Boleh. Sama ada kamu cari dekat sini, effect color kan. Jadi saya pun ambil lah effect color, katakan saya nak color warna biru. Ada tak warna biru? Okey. Sekejap effect. Oh, tak ada. Saya nak color lain lah. Background. Okey. Solid fill. Kita letak color biru. Macam ni. Ataupun saya nak lagi terang lah. Biru. Okay. Alright. Kemudian kita boleh masukkan. Contoh kita nak masukkan perkataan. Sama ada pilih text box ataupun shape. Saya selesa pilih text box. Kita letak kat sini. Contoh. Pengilap. Pengilap. Okay, kita nak buat pengilap kasut. Alright, saya pilih. Kemudian saya okay, tukar size ya. Oh, sorry. Alright, saya kecilkan dulu size ya. Okay, pengilap. Kemudian saya tambah lagi, insert lagi text box. Okey.
Kasut. Alright, kasut ni saya pilih lagi tulisan. Tulisan ni bergantung kepada format-format font yang kamu ada dalam laptop komputer kamu lah. Kalau nak, boleh pergi cari dekat search di Google DAFont, DA font. Nanti kamu download lah, kemudian masukkan ke dalam program file. Alright, pengilap kasut. Kemudian kasut ni saya nak masukkan colournya lain. Contoh colour kuning. Contohlah kan. Okay, kemudian saya ubahlah. Saya nak besarkan sikit, tambahkan sikit. Pengilap kasut. Kemudian saya nak letak perkataan satu lagi, magic. Oh, magic kan. Magic. Huruf kecil lah, magic. Okey. Kita ubah lagi perkataan. Ini mengikut kreativiti kamu lah. Okey. Contoh kan. Contoh. Oh gitu, magic. Okey, kita letak warna kelabu sikit. Kemudian kita kecilkan sikit size. Kemudian saya pun okey, pengilap kasut magic. Alright. Kemudian contohlah, kamu dah ada gambar yang kamu nak masukkan. Contoh, kemudian kita pilih sebenarnya huruf-huruf, gambar-gambar semua kita boleh buat 3D dan sebagainya lah. Kamu boleh buat explore kat sini lah. Sebab dalam PowerPoint pun dia memang banyak kita punya feature-feature yang menarik sebenarnya. Mengikut kreativiti kamu. Jadi saya tak dapat nak tunjuk yang panjang-panjang. Saya tunjuk yang sekadar yang paling ringkas ya. Okey, katakan saya nak masukkan gambar, kemudian saya nak buat shape. Contohlah saya nak buat shape kat sini. Okey. Gambar saya shape-nya lebih kurang macam ni. Alright. Dan di bahagian dalam shape ni saya fillkan dengan katakan okey, macam nilah. Alright. Kemudian saya pun insert saya punya gambar. Katakan saya nak masukkan gambar tadi pengilap kasut kan. Kita letak pengilap kasut. Okey, mana gambar saya? Dia. Alright. Okey, tengok. Pengilap kasut. Katakan saya nak ambil yang ni, saya letak. Okey, kita boleh ubah adjust dia punya size. Terpulang mengikut kreativiti kamu. Okey. Sekarang apa lagi kita nak masukkan? Katakan kita tengok tadi kan, macam saya tunjuk di bahagian belakang ni dia ada macam kita boleh letak macam kita nak cantik ke, kita nak buat daya penarik pada poster kita tu kan. Okey. Sebenarnya folder yang saya sediakan kamu boleh download di bahagian description. Jadi tengok di bahagian description dalam video ni, kemudian boleh download lah. Saya kongsikan semula yang saya pun dapat daripada orang lain. Saya kongsikan semula, boleh download kat situ. Dia banyak template-template yang memang menarik lah yang kita boleh gunakan. Contoh kan, saya tunjukkan. Kita masukkan satu design. Okay, saya tengok dekat mana ni. Tengok balik. Okay. Ni 100 geometry background PNG ni. Okay, katakan kita nak masukkan contoh yang paling mudah lah. Sebab dia memang dalam bentuk PNG. Dalam bentuk PNG maksudnya dia tak ada background. Background yang putih di belakang tu memang dah hilang lah. Memang dah dia dah ni dah. Okay, nampak. Okay. Kan menarik kan, kita boleh ubah-ubah dia sebenarnya. Contoh kita nak ubah macam ni. Okay. Alright. Pusing lagi. Sekejap lagi. Supaya dia tak kacau. Okay. Kemudian kita right click. Kamu send to back. Nampak? Dia dah send to back. Kemudian, kalau kamu rasa nak ubah dia punya mungkin dia punya kecerahan, dia punya ni, boleh tengok pada format picture sini lah. Okay. Di bahagian atas sini, format picture kamu boleh ubah-ubah dia. Macam shadow ke. Kan?
transparansi. Okay, kemudian apa-apa lagi yang kamu nak letakkan dalam kamu punya poster ni, boleh explore sendiri di bahagian PowerPoint ni lah. Okay, di bahagian dalam PowerPoint ni memang bermacam-macam ada. Okay, terpulang pada kamu nak tambah ke, nak masukkan background ke apa kan. Mengikut kesesuaian kamu lah. Jadi, bila dah selesai pun kita simpan, save lah. Save as. Kita pilih destination dekat mana. Contoh, saya pilih dekat sini. Okay. Alright. Kita letaklah nama. Poster pengilap kasut. Okay. Kita pun simpan. Tengok dia punya type ataupun save as type tu. Pastikanlah. Kalau contoh kamu nak simpan dia dalam bentuk PDF, pilih PDF. Kalau nak simpan dalam bentuk format gambar JPG, JPEG tu, dia carilah di bahagian bawah ni ada ni. Mana tadi eh? Saya tak nampak ni. Ada tak JPEG? Kalau tak ada, ni ada ni. JPEG file interchange format. Kita klik dia, kita save. Okay. Alright. Tengoklah dia tanya all slide ataupun just this one. Kita all slide. Okay. Okey, dah disimpan. Jadi, nak cari semula, cari pada folder tersebut lah. Okey. Jadi, saya rasa setakat itu dulu kita punya reka bentuk pengiklanan menggunakan Microsoft PowerPoint. Kalau rasa ada masalah ataupun ada soalan-soalan, boleh tulis di ruangan komen. InsyaAllah kalau ada masa saya akan menjawab. Saya mohon maaf kalau ada kekurangan di pihak saya. Okay. Selamat mencuba dan selamat selesaikan tugasan. Ini tugasan TP6 bagi tajuk RBT tingkatan 3 bab 3. Okay. Sekian dulu. Semoga kamu sentiasa sihat walafiat, sentiasa bersemangat meneruskan PDPR. Okay. Kita jumpa lagi pada episod lain kali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.